mana? Kita lagi beli barang-barang untuk yang budak ni. Barang-barang dah ni. Dah. Baik. Jom kita mulakan. Jom. Makan dulu. Bahan diperlukan ialah penutup botol, cat warna, gam putih, mangkuk kertas, mangkuk plastik, belus, tuala, surat khabar lama dan gunting. Masa menggunting ni, berhati-hati tau. Gunting tu kan tajam. Okey dah ni. Proses kedua pula, kita ambil gam ni. Tuang dalam bekas. Ini pemela. Ini. Okay. Ini untuk saya. Warna ni. Jom kita samakan gam dulu. Replica coklat.